الله وبركاته الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allahumma inna nas'aluka sidqa fil qawli wal fil amal. Allahumma amin amma ba'd. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Syukur banyak pada Allah Subhanahu taala Allah pilih kita pada malam ini. Terima dan seluruh dia terkuasa surau uh, para uh, pimpinan penduduk ibu-ibu dan ayah yang dimuliakan abang kakak adik-adik muslimin -adik, -adik muslimat rahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Malam ni dah malam yang ke 7. 7 Betul kan? Malam ketujuh Besok cukup dah seminggu Kita berada dalam bulan Ramadhan ha, Besok akan uh, Keluarlah Gurauan-gurauan Eh eh Dah seminggu rupanya Ramadhan Rasa macam baru tujuh hari ha, Macam itulah kan Itu akan adalah besok tu Jadi besok Dah cukup seminggu dah rupanya eh? Kita berada dalam bulan Ramadhan Malam ni dah malam yang ketujuh Jam celik, jam celik dan memang begitulah tantas masa berlalu Begitulah yang akan jadi juga dalam 22 ataupun 23 hari yang mendatang ya, Macam itulah cepatnya Macam itulah segeranya dia akan berlalu dan Nanti sedar-sedar habis ya Ramadan. Jadi mudah-mudahan kita semua Allah pilih Di kalangan orang yang betul-betul memanfaatkan Ramadan kita sebaik-baiknya Tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasih Allah Kita baca satu hadis Nabi SAW satu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ubadah Ibn Samit radhiyallahu anhu hadis sahih hadis ini juga diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu juga daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mereka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allah karihallahu liqa'ahu hadis ini panjang lagi ya eh? Nabi SAW bersabda sesiapa yang suka nak bertemu dengan Allah teringin sangat nak bertemu dengan Allah maka Allah juga suka nak bertemu dengan dia dan sesiapa yang membenci bertemu dengan Allah maka Allah Ta'ala juga akan membenci bertemu dengan dia Alhamdulillah dalam satu riwayat Sayyidatina Aisyah Ataupun dalam satu riwayat mengatakan Sebahagian daripada isteri baginda bertanya Wa kulluna nakrahul maut Kita semua ni Kita semua, setiap seorang daripada kita ini Membenci kematian Jadi macam mana pula dikatakan Siapa yang suka bertemu dengan Allah Sebab kalau bertemu Allah tu kan Maknanya mati dah kan Kita sebut dah kembali ke rahmatullah Maknanya eh, mati dah lah Ha. Jadi kalau kita kata kembali kepada Allah, maknanya orang tu dah meninggal. Jadi saya dah Aisyah tanya, kita ni semua tak suka nak mati. Jadi adakah bermakna Allah juga tak suka nak bertemu dengan kita? Maksudnya begitulah. Jadi Nabi SAW betulkan pemahaman tu. Betulkan pemahaman itu dengan sabda baginda bahusnya dimaksudkan. Bukan begitu, tetapi seseorang mukmin dia akan diberikan kabar yang gembira. Setengah-setengah syarah hadis mengatakan maksudnya apabila dia nak meninggal dunia nanti. Dia akan diberikan kabar gembira tentang perkara-perkara yang dia akan dapat selepas mati nanti. Nekmat-nekmat yang kekal abadi. Dia akan diberikan kabar gembira tu. Ha, tahu kata, ah, kau akan dapat macam ni, dapat macam ni. Ataupun ditunjukkan kepada dia. Perkara-perkara yang indah. Jadi dia akan nampak bahawasanya yang di depan mata dia ataupun di hadapan nanti lepas dia dah mati nanti adalah perkara-perkara yang lebih gembira daripada waktu dia dekat dunia dulu jadi dia pernah lah dia senang sangat nak jumpa Allah gitulah sebaliknya orang kafir sebelum dia mati dia akan diperlihatkan pula tempat duduk dia dalam pinraka azab kubur azab mahsyar maknanya dia diperlihatkan kepada dia perkara-perkara yang tak baik lalu dia tak suka dia tak nak bertemu dengan Allah sebab dia tahu yang di hadapan dia nanti adalah perkara-perkara yang sangat buruk jauh lebih buruk daripada keadaan di dunia jadi bagi orang yang beriman senang ceritanya orang yang beriman ini dia punya sifat dia dia akan nantinya dia akan rindu nak bertemu dengan Allah Ta'ala dia tak sabar-sabar nak bertemu dengan Allah kenapa? sebab dia dah nampak dah bahawasanya nanti bila aku mati aku akan dapat benda yang lagi best lagi daripada yang sekarang dia nampak yang selepas mati bukannya dia fikirkan tentang mati itu sendiri ya saya Aisyah kata kita semua takut mati tak suka mati tak suka tu maksudnya dengan arti kata mati itu menyakitkan adanya sakaratul maut yang itu yang kita tak suka orang yang beriman sebenarnya dia tak suka waktu yang saat mati itu sendiri kecuali orang yang mati syahid sebab mati syahid dia akan mendapat nikmat ketika mati itu satu-satunya mati yang penuh nikmat adalah mati syahid. Sampai orang yang mati syahid, dia berharap untuk dia kembali ke dunia untuk mati lagi. Ya, sebab nikmat sangat. Tapi bagi orang biasa, semua kematian itu sakit. Memang sangat menyakitkan. Habis, yang kita nak apa dia? Yang kita nak yang selepas daripada mati. Bukan mati itu sendiri. Tapi sebab mati itulah yang menyebabkan kita boleh dapat perkara yang selepas mati. Selagi mana tak mati, selagi itu tak akan dapat. Jadi oleh kerana itulah perlukan kepada kematian. Orang yang rindukan Allah Ta'ala, dia dah nampak perkara yang selepas daripada mati. Maksudnya dia dah berharapkan perkara-perkara yang selepas daripada mati. Bukan bermakna juga dia nak mati cepat. Hah. Kalau jatuh mati cepat lagi bagus, Ustaz. Tak. Sebab benda itu tidak disukai oleh Allah. Orang yang rindukan Allah, dia nak buat benda yang Allah suka takkan dia nak buat benda yang Allah tak suka yang Allah benci yang Allah murka kan? jadi ya, tak apalah apabila sampai masanya nanti aku bersedia sebab aku nak bertemu dengan Allah dalam keadaan yang gembira tuan-tuan yang rahmati lagi dikasih Allah ada satu kaedah disebutkan kullu habibin yuhibbu liqa'a habibi. setiap kekasih dia suka nak bertemu dengan kekasih dia tuan-tuan kita semua macam tu kita sayangkan seseorang Kita nak sangat berjumpa dengan orang yang kita sayang Mak bapak kita yang kita sayang Kita seronok sangat nak jumpa dia Mak bapak kita kalau masih hidup Dia sayang kepada kita Dia nak sangat jumpa kita Kalau dia tak nak jumpa kita Ada something wrong lah tu Biasanya orang yang menyayangi Dia akan suka nak jumpa dengan orang yang dia sayang Itu kaedah yang semua kita faham Semua kita tahu kalau bapa bapak kita dah meninggal dunia sekalipun Dapat mimpi jumpa dia orang pun dah seronok lah ha, Tuan-tuan yang mungkin sebagian daripada tuan-tuan yang ibu apa dah tak ada ha, cuba tuan-tuan bayangkan Tiba-tiba malam ni mimpi jumpa ayah kita, ibu kita yang dah tak ada tu Dalam keadaan yang sangat baik Dengan apa senyuman manisnya Besok pagi kita bangun sahur tu rasa seronok aja. Ha, rasa best je. Sebab apa? Baru dia tengok senyuman arwah mah Contohnya Dalam mimpi Kita ni dalam mimpi pun kita nak Apa tak lagi dalam jaga Orang yang mencintai Dia mesti merindui kan? Dia mesti merindui Kalau dulu-dulu saya ingat Ada orang yang couple yang baru lepas, bercinta, berkahwin tu Kan dia sebut apa? Dia masuk toilet pun I dah rindu tau ha, kan? Jadi maknanya Rindu sangat-sangat And walaupun seketika saja dia berpisah. Hamba Allah yang benar-benar mencintai Allah. Kita tanya pada kita. Ialah kalau kalau dah ditanya secara umum memang kita akan cakap kita cinta pada Allah. Berani nak sebut tak cinta pada Allah. Semua cinta pada Allah. Tapi cuba tanya betul-betul diri kita. Betul ke kita cinta pada Allah? Sebab kalau cinta pada Allah, pasti kita akan rindu nak bertemu dengan Allah. Dan rindu itu pula dia adalah tanda-tanda dia. Kalau macam kalau rindu pada manusia pun ada tanda dia. Macam mana kau kata kau rindu tapi kau ada peluang nak jumpa kau tak nak jumpa contohnya. Ataupun bila kau dah jumpa lepas tu kau buat je. Macamlah sebelum ni orang kata rindu pada Ramadan, rindu pada Ramadan. <tuh>. Allah rindu sangatlah. <tuh>. Bila sampai Ramadan dia lah paling pemalas kali. <tuh>. And, ini biasa istilah yang ayat rindu pada Ramadan ni bila? Ni lepas raya nanti. Ya, eh, lepas raya nanti tengoklah dekat sosial media melambak ayat ni. Ya Allah, rindunya pada Ramadan yang telah berlalu. Oh, kan. Asalnya eh, waktu Ramadan datang kau tak kau tak hargai betul-betul. Bila Ramadan dah pergi baru kau kata kau rindu. Macam mana kau rindu? Betul ke kau rindu? Boleh diragui lah ayat kau tu. Kan? Ha, boleh diragui. Mungkin hanya sekadar retorik. Dan itulah yang berlaku sepan tahun. Kan? Konon rindu kepada Ramadan. Tapi tak manfaatkan pun apabila Ramadan datang. Dah. Ni ha, Ramadan jumpa lagi sekali ni Kita jumpa lagi sekali Ramadan. Siapa-siapa yang ada tak tahulah tuan-tuan ada ke tidak. Tahun lepas ada tulis. <laughs> rindu kepada Ramadan. Ingat balik, recall balik. Tahun lepas ada tak sebut benda Ada bercakap dengan kawan-kawan ke? Ada tulis ke? eh aku rindu betul lah dengan Ramadhan ni seminggu dah Ramadhan ada dengan kita betul ke kau rindu? kalau betul rindu, eh mesti ada tanda-tanda dia antara tanda je, menghargai betul-betul kedatangan Ramadhan orang yang merindui Allah Ta'ala, dia akan menghargai betul-betul momen dia bersama dengan Allah, antaranya apa? waktu semayam solat itu kan tanda seseorang yang rindu kepada Allah, nak bersama dengan Allah Waktu solat itulah yang memang antara kita dengan Allah. Tak ada dah manusia lain. Ia ya, memang kita sembah berjemaah. Memang kiri kanan kita ada jemaah lain. Kita ikut imam ke depan. Tapi orang yang khusyuk, dia sedar dia sedang berhadapan dengan Allah, dia berkata-kata dengan Allah, Allah menjawab semua kata-kata dia. Maka ketika itulah yang paling dia puas. Sebab apa? Inilah momen yang aku dapat bersama dengan Allah Taala. Solat Solat adalah tanda besar seseorang itu rindu atau tidak dengan Allah. Kita tengok, kita rindu tak nak solat. Kita nak tak solat lama-lama. Kita nak solat sekejap-sekejap. Eh, solat terawih sini habis kau. Sepuluh. Sepuluh suku. Eh, Semuanya je kan? Ekspres tu. Okay. Sepuluh suku. Okay, sepuluh suku. Kalau lah contoh, contoh saja tuan-tuan, tuan-tuan, Katalah tiba-tiba imam hari ni habis pukul 11. Agak berapa orang tinggal? Ha? Agak je lah Agak-agak je lah. Ada tiga orang. Baru ha. pukul 11. Satu sah. Kalaulah imam malam ni habis pukul 12. Ha. Agak berapa orang tinggal? Imam seorang je tinggal. Betul. Eh. Ha. Imam pusing belakang. Eh, tak ada orang dah. Aku semuanya seorang pun punya. Kan? Sebab apa? Kita cakap saja yang kita rindu kepada Allah. Kita kata kita nak sangat bersama dengan Allah. Nak bermanja dengan Allah. Nak meluahkan segala perasaan kita pada Allah. Nah, Allah dah bagi dah. Kau semayam. Kau semayam, kau dapat berbicara dengan Allah. Tapi, tengok-tengok semayam pula kita tak sabar-sabar tak tak nak habis. Dah eh? tu, cukup dah tu. Cukup dah tu. Kan ha, berapa rakaat dah ni? Berapa rakaat dah ni? Saya kira kau tahu tu sembilan 8 pun kau juga. Ha, baru dua, okey lagi enam. <laughs> Saya yang dapat okey lagi empat. Ha, dia kau tahu macam tu. Maknanya tak sabar-sabar nak habis. Betul ke itu orang yang rindu? Kalau rindu kan, kita bukan tak sabar-sabar nak berpisah. Kita nak lagi lama bersama. Bukannya tak sabar nak berpisah. Maka kita cek baliklah solat kita. Sejauh mana solat kita ni, kita rasa best solat tu. Kita rasa nak lagi lama, nak lagi panjang, nak lagi... Uh, kita kata betul-betul aku dapat bermanja dengan Allah Ta'ala. Cinta Allah kepada hambanya dengan sangat banyak macam-macam perkara yang kita pun tak layak nak dapat pun cinta Allah Ta'ala tu. Tapi Allah Ta'ala mencintai kita. Alhamdulillah. Maka sekarang ni kita pula tunjukkan. Dan antaranya adalah dengan solat. Tentang sikit je saya nak tambah hujung sekali ni. Berkaitan dengan... Uh, solat witir ya, kita akan okay, solat witir, ini dari segi fiqah dia ya. sebab benda, -benda ni banyak sangat orang tanya, baru-baru ni pun ditanya lagi hampir tiada lagi orang tanya saya benda ini. tadi tengah hari pun orang tanya Ustaz macam mana kalau imam sembilan lapan, which is sekarang ni banyak ada imam sembilan lapan ni ya? imam sembilan lapan kita lepas tu imam sembilan witir kita nak buat apa? Okay. Kita kalau memang dah nak sembilan lapan saja, Bagus je, tak ada masalah lah. Yang penting kau semayang lah terawih tu kan. Terawih minimumnya dua. Ha, terawih minimumnya dua. Ada yang ustaz, jangan cakap begitu ustaz. Nanti kan ada yang lagi dekat dua rekaan. <laughs> tak, saya kena jawab. Kena fekahnya macam tu. Minimum kepada terawih dua rekaan. Jadi siapa yang lepas main dua rekaan, dia dah keluar. Paling tidak dia semayang juga terawih. Ha? Bukan itu. Maksudnya kalau kita penat sangat-sangat lah hari tu. Tak sihat ke sibuk ke. Nak istiqomah dengan terawih Paling tidak buat dua rekaat Jangan tinggal terus Okey So bila imam dah semai lapan Dan katalah kita memang nak cukup dengan lapan saja malam tu Maka kita semayanglah dah dengan imam Betul So yang dengan imam Habis Itu yang terbaik Tapi katakanlah tuan-tuan nak buat semai dua puluh Imam semai lapan Tuan-tuan ajak orang lain nak semai dua puluh semua tak nak Dengan imam-imam sekali tak nak contohlah jadi kita seorang kita nak semangat 20. dua puluh nak buat macam mana apabila Imam witir kita nak buat apa waktu Imam witir kita tarawih. dengan Imam maknanya Imam tu witir kita dah lapan rakaat Imam witir dua rakaat kita buat tarawih kita yang rakaat sembilan dengan sepuluh lepas tu Imam buat witir satu rakaat kita tarawih dua rakaat juga rakaat yang ke sebelas dan dua belas Lepas tu sambunglah lagi lapan. Dan kemudiannya baru witir. Takhir witri afdal dia panggil. Melambatkan witir itu lebih afdal daripada menyegerakan. Walaupun berjemaah. Witir memang disunatkan berjemaah dalam bulan Ramadan. Tetapi antara melambatkan witir dengan menyegerakan witir melambatkan witir lebih afdal. Jadi melambatkan itu walaupun sembahyang seorang lebih afdal daripada segerakan witir walaupun berjemaah. Ha, ini kalau memang nak sambung lagi lah. Kalau memang dah tahu lepas 8, semayang witir tiga rakaat terus mori, terus tidur, besok terus sahur, terus pergi kerja, ha, tu betul. Witirlah lah dengan imam. Ha. ha, jadi kalau rasa kita memang nak sambung lagi, maka lambatkan witir lebih afdal. Tapi katakanlah kita dah witir lepas daripada tu nak semayang lain. Boleh tak? Boleh. Memang boleh. Kita sebut tadi perkataannya afdal. Kita bukan kata syarat. Maknanya yang lebih utama. Yang lebih utama, yang lebih baik, yang lebih bagus, dilambatkan witir. Tapi kalau dah witir, bukan maknanya lepas tu tak boleh semayang lain. Jangan pula nanti, dah, ada member ajak kan, jom kita pergi. Loh, aku dengar dia kiamulal dekat wajib negeri. Ya, oh, minta maaf lah. Aku dah witir lah tadi. <tid> Alasan pemalas. <tid> aku dah witir dah tadi. Macam mana? Tak boleh lah. dah tutup lah. Dah tutup. Tadi buka lah. Bukan macam tu. Eh, boleh lagi nak semayang sunat lain. Cuma, kalaulah kita yakin memang kita nak semayang lagi, maka witir itu kita kemudiankan lebih baik. Walaupun terpaksa semayang bersendirian. Jadi, itu cara dia. Ha, jadi kejap lagi kita tengok kalau waktu witir tiba-tiba ramai pula yang tambah lagi satu rakaat. Waktu imam semayang satu rakaat tu itu menunjukkan majoriti surau kita ni nak semayang 20. Jadi besok imam boleh pertimbangkanlah nak semayang 20. Jadi kalau kalau majoriti macam tu kan, kalau dah ramai macam tu kan tapi sebenarnya benda ni tak payah tengok majoriti ada ramai je dah boleh dah majoriti maksudnya lebih daripada separuh ini tak mesti lebih daripada separuh. banyak kalau ada 10 orang buat pun, maknanya dah ada permintaan lah tu. Ha, nak buat yang sempurna. Baca je lah surah pendek-pendek. Baca ayat lazim, kerotohan. Habis kita, dapat 20 rakaan. Ha, saya rasa tuan-tuan pun setuju. <speaking in hell> tak susah. Kan ya nak buat 20. Mungkin lapan yang pertama baca paling banyak. 12 yang berikut je tu, semua baca kerotohan je. nak lagi pendek, baca kerotohan bagi dua. <in quen> Eh, tak nak ceritanya Nak bagi lengkap ke 20 So caranya antaranya kita Tadi dah dapat 12 lah Bila imam buat tu kita dah buat 12 lah So kita tinggal tambah 8 je lagi Tak banyak pun ha, Itu cara yang bagus untuk Kita dapat kedua-duanya sekali Dapat semuanya dengan imam sampai habis Dan dapat pula sempurnakan Terawih kita okay? Itu dari segi fiqah dia lah Allah malam saya sebut ni bukan pandangan saya tuan-tuan. Saya sebut bukan pandangan saya. Jangan pula lepas ni kata itu pandangan ustaz. Pandangan ustaz lain-lain. Tak. Ini adalah pandangan mazhab syafi'i dan majoriti para fukaha. Eh? Ada dalam kita kita fiqah. Kalau tuan-tuan nak rujuk kita fiqah, saya boleh tolong buka kepada tuan-tuan. Saya boleh tolong tunjuk kitab. Tapi syaratnya tahu bahasa Arab lah. Kan? Ha, memang ada. Syekhul Islam Abu Zakat, Syekhul Islam Abu Yahya Zakaria Al-Ansari secara jelas sebut benda ni secara jelas word by word disebutkan begitu. Apa yang saya sebutkan tadi? Ha, jadi kalau ada orang lain cakap benda lain, itu mungkin pandangan dia. Tapi saya bukan pandangan saya. Ini saya bawakan apa yang disebutkan oleh para ulama mazhab syafi'i. Okay? Ha, itu saja. Jadi tuan-tuan nak terima, tuan-tuan nak tolak, terpulang pada tuan-tuan. Ha, kan? tetapi saya tak berani nak tolak lah dan ulama-ulama besar yang sebut kalau Ustaz Syed yang sebut, tuan-tuan boleh tolak tapi kalau eh, Imam, tuan-tuan yang Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari kalau maksa dalam bahagian syafi'i sebut Saya tak berani nak tolak Siapa saya nak tolak apa apa yang beliau kata ha? Jadi uh, Cukup setakat itu insyaAllah Untuk malam ni kita pun nak semain terawih Antara sekiranya panjang-panjang lagi sikit Lagi orang semain terawih kan kita lagi ambil dua rakaat Macam kita sebut tadi kan Nah, Jadi uh, cukup setakat itu insyaAllah Kemudian Allah akan kita istiqamah Pada bulan Ramadan ini Allah akan kita taufik agar kita dapat buat Apa yang dia cinta dan yang dia reda Allah Ta'ala kuniakan kita kelazatan dalam beribadat mudah-mudahan Allah jadikan kita di kalangan orang yang mencintai Allah yang suka nak bertemu dengan Allah lalu Allah suka nak bertemu dengannya mudah-mudahan Allah jadikan kita dan keluarga kita diberikan kemudahan untuk beribadat sebanyak-banyaknya pada bulan Ramadan diberikan kekuatan untuk beribadat dengan tidur yang sedikit mudah-mudahan Allah kuniakan kita Lailatul Qadar beribadat padanya menghidupkan malamnya dan membanyakkan amal ibadah kita pada 10 malam yang terakhir menghidupkan malam-malamnya Mudah-mudahan Allah jadikan kita dan keluarga kita dapat menikmati Ramadan ini selayaknya seperti mana yang menikmati oleh Rasulullah SAW dan para sahabat. Aku lukau lihada wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.